Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama dengan saya Izmi Faris dalam Assalamualaikum dan terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama kami dalam Assalamualaikum Subuh lagi tadi pagi 6.30 pagi bersama-sama dengan kami. Mudah-mudahan perkongsian pada pukul 6.30 pagi tadi memberikan manfaat buat kita insya-Allah. Dan kita masih lagi bersiaran di studio penyiaran TV Al Hijrah untuk kita nak memberikan lagi ilmu kepada anda sebab tujuan kami sama adalah untuk menyatukan ummah dengan ilmu. Agar kita semua dalam keadaan boleh membina rumah di syurga dan boleh membina syurga di rumah dan agar dapat kita boleh masuk ke dalam syurga sekeluarga insya-Allah. Dan kita nak sambung lagi berkaitan dengan hadis pada pagi ini. Dan setiap Jumaat sebenarnya kita membacakan hadis Arba'in Imam Nawawi rahimahullahu taala. Tapi kita nak mengalu-alukan kedatangan sahabat-sahabat kita yang berada di live Facebook TV Al Hijrah yang memberikan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mililah Rina Ahmad. Uh, Hawa Idris Hawa Idris Latifah Abu Hassan Rosdin Sama Zahra Suhadi, Mak Yang Nur dan ramai lagi sahabat-sahabat kita boleh share dan boleh like, boleh komen di ruangan komen yang telah disediakan. Mungkin tulis poin-poin yang mungkin kita akan bincangkan sebentar lagi dan kita nak bawakan uh, panel kita yang tidak asing lagi bersama dengan kita di TV Al Hijrah untuk mengupaskan hadis yang ke-8 dalam Arba'in Imam Nawawi ini. Kita bawakan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad merupakan pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia USIM. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Subhanallah. Kabarnya baru balik Ustaz. Baru-baru fresh lagi balik-balik daripada Mekah. Alhamdulillah. Macam mana keadaan sana Ustaz? Sejuk Ustaz? MasyaAllah, uh, Masya Allah sejuk-sejuk yang mendamaikan Alhamdulillah beliau mati tertimbul salihat eh? Ramai kita punya rakyat di sana tak? rakyat Malaysia, rakyat uh, Malaysia boleh tahan Tapi uh, masyarakat dunia Islam seluruhnya memang subhanallah sekarang ni kalau nak mengharap bumi tersebut sunyi memang tidaklah memang tidak memang terlalu padat dengan uh, jemaah dan juga hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala semata-mata untuk mencari ketaatan ya. kepada Allah Subhanahu wa taala baik ustaz untuk kita nak mulakan hadis oh. pada pagi ini hadis ya. yang ke-8 boleh izinkan saya untuk kita membacakan hadis Selamat ini untuk kita nak mulakan topik kita pada pagi ini bismillahirrahmanirrahim an ibni umara radhiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda aku diperintahkan untuk memerangi manusia sehingga mereka bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan Allah dan Muhammad adalah utusan Allah mendirikan solat menunaikan zakat maka apabila mereka telah melaksanakan semua itu maka mereka telah melindungi darah dan harta mereka daripada aku melainkan dengan hak Islam dan hisab di sisi Allah Subhanahu wa taala hadis riwayat Al Bukhari dan juga Muslim. Baik Ustaz, untuk permulaan untuk kita nak membincangkan hadis yang ke-8 ini dalam Arba'in Imam Nawawi. Mungkin Ustaz boleh uh, kongsikan sikit sinopsis berkaitan dengan hadis ini Ustaz. Silakan. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Ustaz Izmir selaku pengacara pada pagi ini dan juga para penonton yang terus sudi untuk bersama-sama dengan perbincangan dalam rancangan Assalamualaikum Saban hari ini. Dan kita harap penonton kita ni tak jemu eh. Yeah. InsyaAllah untuk menimba ilmu khusus berkaitan tentang kitab Allah dan juga sunnah Nabi SAW. Hari ini kita bersama-sama dengan hadis yang ke-8 daripada kitab Matan Arba'in ataupun Al-Ruba'in Arba'in Al Nawawiyah. Bagaimana kita lihat hadis yang sangat-sangat penting untuk kita perbicarakan, untuk kita dengan lebih mendalam supaya kita faham dan kita tidak menyalahi kefahaman yang sebenar. Itu yang penting. Hmm. Eh? Hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Umar ini, Daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menegaskan tentang dalam Islam ini ada apa yang namakan sebagai hukum berperang, he? Hmm. Okay. Dan ia adalah merupakan ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ia tidak boleh dinafikan sebagai satu bahagian daripada bahagian-bahagian Islam. Tetapi bagaimana yang dikatakan perperangan ini dia ada adab-adab dia, dia ada dia punya akhlak-akhlak dia, yaitulah. Bagaimana di situ perlu dijaga kehormatannya. Hadis ini secara khususnya adalah membicarakan tentang topik kehormatan yang telah pun diberikan oleh Islam mm -hmm. terhadap darah dan juga harta umat Islam itu sendiri yang pertama. Mm -hmm. Dan yang kedua daripada hadis ini juga ditekankan yeah. betapa Islam itu hukumnya itu berlangsung pada benda yang zahir. Mm -hmm. Dia tidak akan pergi sampai kepada benda-benda yang batin itu juga disemak. Itu mm -hmm. sebab kalau kita lihat dalam hadis ini bermulanya. Hadis ini dengan Nabi SAW sure. menyatakan... ...urusan perang ini bukanlah urusan yang didatangkan secara suka-suka. Yeah. Eh, nak peranglah. Mm -hmm. Tak. Tetapi ia datang dengan perintah daripada Allah. Bila mana ia datang daripada Allah SWT, mm -hmm. pasti ada hukum hakamnya. Bagaimana perang itu dijalankan oleh Nabi SAW... ...atas prinsipnya yang pertama iaitu... ...Nabi diminta oleh Allah untuk melaksanakan tanggungjawab tersebut... Mm -hmm. Dan yang kedua kalimah yang dipilih di situ hmm. sangat menarik. Nanti kita akan yeah. bincangkan insya yeah. Allah. Nabi tak kata umirtuan akutulan nas. Hmm. Tetapi Nabi kata umirtuan uqatilan nas. Masya apa Allah. beza di antara al-qatlu dengan al Ya, Ada maksud yang tersendiri hmm. nanti. Tetapi dia punya batasan dia apa dia? Perintah perang itu sampai bila? Hmm. Sampailah pihak yang Nabi berhadapan dengannya itu nanti... ...mengucapkan dua kalimah syahadah bila mana didengar sahaja dua kalimah syahadah tersebut dan terzahir di sisi mereka itu amal-amal Islam antaranya hmm. salat yeah. antaranya mengeluarkan zakat maka di waktu itulah tidak lagi boleh peperangan itu dilangsungkan sebaliknya dihentikan hmm. dan ianya juga mestilah dilakukan semata-mata bila mana orang itu dilihat melaksanakan hukum Islam tidak lagi boleh digali hmm apa maksud keislaman yang di waktu itu yeah. nanti kita akan dengar cerita yeah. bagaimana ada seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu berperang mm -hmm. waktu ketika mana dia hampir membunuh akan musuhnya mm -hmm. waktu tu tiba-tiba musuh tersebut mengucapkan dua kalimah syahadah maka dikala itu dia tidak menerima penyaksian ataupun syahadah yang telah diberikan oleh lelaki tersebut, mm -hmm. dibunuh lelaki tersebut Masya Allah. tapi apa yang berlaku selepas daripada itu menunjukkan keingkaran Nabi terhadap perkara tersebut, mm -hmm. bahawasanya urusan kita itu mestilah berlandaskan kepada apa yang zahir semata-mata mm -hmm. tidak disemak apa yang dalam hati seseorang eh? so, inilah beberapa sinopsis yang utama yang kita dapat lihat, tiga perkara yang pertamanya adanya ketetapan hukum dalam Islam yang namanya hukum berperang mm -hmm. yang keduanya iaitu hendaklah kita menjaga kehormatan seseorang yang telah pun mengungkapkan kalimah syahadah pada hmm. darah dan juga hartanya hmm. dan yang ketiganya hendaklah kita memelihara apa yang dinamakan hukum itu atas apa yang zahir bukan disemak sampai kepada perkara dalam hati manu, hmm. manusia yang disebutkan kaidahnya itulah hmm. nahkum biz-zawahir wallahu a'lamu bis-sarair kita akan menghukum sesuatu itu atas apa yang zahir apa yang dalam hati manusia itu jangan kita nak cari-cari korek-korek eh Wallahu ta'ala alam Inilah sinopsis ringkas berkenaan tentang hadis Nabi yang hebat ini Hadis Allah. yang ke-8 daripada Matan Arba'in Silakan Allah. Kehormatan seorang Muslim Subhanallah ya. itu yang sinopsis keseluruhan hadis yang ke-8 ini Membicarakan tentang bagaimana seseorang itu dah masuk dalam Islam Ataupun telah mengucapkan dua kalimah syahadah Tak ada lagi dah uh, hukuman untuk mereka peperangan untuk mereka Dan yang pastinya tidak boleh nak menghukum batin orang Jadi sebab itulah kita nak kena belajar hadis ini Kita tak boleh tahu pun orang tu riak ke takabur ke Sebab itu adalah bahagian bagian batin gitu. Baik, Ustaz. Seperti biasa, sebelum kita nak mulakan hmm. kita punya hadis, kita nak juga kenal perawi hadis sahabat oh. Nabi Sallam ini. Kalau Salam kita Allah. tengok dekat Salam. sini An Ibni Umar radhiyallahu Ma Biasanya kita kenal dengan Abdullah <laughs> bin Umar. Ya. Jadi kita nak tahu kenapa dia anhuma dan siapa okay. dia Abdullah bin Umar ini. Mungkin ada satu lagi ilmu berkaitan dengan macam mana orang boleh belajar berkaitan dengan ilmu-ilmu perawi-perawi, mengenal perawi-perawi hadis. Zat. Silakan. Okey tuan tuan ini setelah terlebih daripada bahagian perbincangan kita berkenaan tentang hadis iaitu ilmu berkenaan tentang rijalul hadis. Hmm, rijalul hadis ni apa dia mereka-mereka yang meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dalam ilmu hadis dikenali sebagai rijal. Hmm. Eh? ilmu rijal. al-rijal ini tak kurang penting berbanding dengan Uh, ilmu bagi matan hadis itu sendiri Sebab sebelum daripada kita pergi ke matan Kita akan lihat terlebih dahulu tentang periwayatannya Siapa yang meriwayatkannya Bagaimana jalan yang diriwayatkan hadis tersebut Adakah ianya jalan periwayatan yang benar Ataupun ada yang dipalsukan sebahagian daripadanya Oleh orang-orang yang tidak bertanggungjawab Maka hari ini kita nak lihat Berkenaan tentang individu yang meriwayatkan hadis ini Iaitulah sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam yang diberikan kunyahnya Abu Abdurrahman. Masya-Allah. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu sahabat nabi yang meninggal dunia sekitar tahun 73 Hijrah Eh. Sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam ini disebutkan Abdullah bin Umar hmm. semua rasa-rasanya dah boleh cam dah. Hmm. Siapa, Siapa dia, dia agak-agak <laughs> Orang kenal khalifah Islam yang kedua yang yeah. hebat masya-Allah iaitu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Mm -mm. Beliaulah yang telah pun melahirkan anak mm. ataupun menghasilkan anak yang bernama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kenapa disebutkan radhiyallahu anhuma biasanya bila kita dengar kalimah radhiyallahu anhuma pada waktu itu akan diketahui secara automatiknya insan tersebut dan juga ayahnya adalah merupakan seorang muslim yang sempat hidup pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian mati di atas keislamannya mm -hmm. ini syarat untuk menjadi sahabat mm -hmm. disebutkan radhiyallahu anhuma ni mm -hmm. gelaran yang diberikan kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam syaratnya mesti hidup pada zaman Nabi mm -hmm. kemudian Islam di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian mati di atas keislamannya kedua-duanya begitu so Abdullah bin Umar ni siapa dia anak yang pertamanya seperti mana kita ketahui beliau adalah merupakan anak Said Umar radhiyallahu taala anhu. Hmm. Cuma kadang-kadang orang kata ada ke orang lain yang diberikan gelar dengan nama Ibnu Umar? Hmm. Kan kalau dalam hadis ini disebutkan dia sebutkan Abdullah bin Umar yeah. eh? tapi dia kata Ibnu Ibn Umar. Ibnu Umar saja. Kita mesti pada waktu itu mesti kena meneliti hmm -mm. siapa Ibnu Umar yang dimaksudkan dalam hadis ini. Hmm. Sebab di sana ada juga seorang yang lain nama Ibnu Umar juga. Oh. Tapi dia ialah Ubaidullah bin Umar. Masya-Allah. Ha, apa beza antara Abdullah dan Ubaidullah? Macam sama dekat Ustaz? Dekat-dekat <laughs> tu. Kedua-duanya adalah merupakan anak sedu Umar radhiyallahu taala anhu. Tetapi Ubaidullah ni saudara kandung bagi Ibnu Umar. Hmm. Namun bagi periwayatan hadis ni dia bukan daripada Ubaidullah tetapi daripada Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu. So jangan keliru eh. Hmm. Abdullah bin Umar ni dia merupakan sahabat Nabi yang dikenali sebagai sirar sirar sahabat. Sirar hmm. sahabat maksudnya apa dia bila mana Nabi SAW hidup pada zaman tersebut dia daripada kalangan sahabat yang usianya muda. Hmm. Sampai kalau kita lihat sewaktu berlakunya peperangan Badar, Abdullah bin Omar request nak ikut peperangan tersebut. Yeah. Tapi Nabi tak izin. Kenapa apa? Tak cukup umur. Ah, oh, <laughs> masih peperangan. masih ha, muda, muda lagi. Muda lagi. Nak kata kalau sampai Nabi tolaklah masuk masuk perang <laughs> ni masuk tak layak lagi. Lah, yeah. muda sangatlah. Yeah. Perang Uhud pun sama. Minta nak ikut join peperangan Uhud. Nabi tak bagi sebab muda lagi. Yang Nabi izinkan untuk dia menyertai perang hanyalah selepas daripada peperangan Khandaq. Hmm. Dan dia sempat bersama-sama dengan Nabi SAW beberapa peperangan yang lain. Contohnya peperangan Muqtah. Eh. Dia sempat juga hadir bagi peristiwa Bayatul Ridwan. Eh. Ini kelebihan Abdullah bin Umar RA. So, pengenalan kita terhadap insan yang meriwayatkan hadis ini hmm. pelajaran yang paling besar pada dia jangan ingat kalau kita muda kita tidak boleh menjadi sehebat Abdullah bin Umar asalkan ya. usaha yang kita letakkan seperti mana Abdullah bin Umar muda-mudanya dia hmm. tapi dia tak habiskan masa dia buang masa tak tapi dia habiskan masa dia untuk belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana hebatnya ayah yang menuntut ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar pun tak nak lepaskan peluang hmm. duduk dekat dengan Nabi belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah menjadi salah seorang daripada yang meriwayatkan hadis-hadis Nabi SAW. sallallahu alaihi wasallam. Itu cerita serba sedikit Ustaz. tentang Muhammad. Ya? Kalau nak cerita berkaitan dengan dia saja Ustaz. Ustaz mungkin panjanglah Ustaz. Betul, betul, tak betul, sempat betul. kita nak habiskan 3 blok pun mungkin oh, tak jangan. cukup lagi sebab sejarah sahabat-sahabat ini sangatlah lah hebat subhanallah. Baik Ustaz, kita nak masuk ya. kepada matan hadis berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Salam. qala umirtu an al nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah. So hadis ini ustaz dia menceritakan tentang ada orang yang kadang-kadang dia menggunakan uh, uh, hujahan ini dia kata oh Islam ni teroris perang saja jadi macam mana oh, kita dia. nak bagi tahu kepada orang yang mungkin dengar sama ada orang Islam ataupun bukan Islam Islam bukanlah teroris dan mungkin kita katakan bahawa Adakah semata-mata cukup kita mengucapkan dua kalimah syahadah mm. uh, Islam dah ataupun telah uh, dalam keadaan cukup sebagai orang mukmin dan bagaimana pula keutamaan zakat dan juga solat ustaz? Pasal kalau kita tengok zaman Abu Bakar As-Siddiq sendiri yeah. ada peperangan di antara orang yang tidak mau keluarkan zakat mm. dan juga bagaimana juga orang yang meninggalkan solat dan hukumnya. Soalannya mungkin agak panjang tapi yeah. mungkin kita nak hurai dan nak dengar apa pesan daripada ustaz Syamsul Hakim. Silakan. Okey. Tuan, -tuan. Puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, itu sebab kita kata hadis ini perlu difahami dengan yeah. sebetul-betulnya. Eh. Mm -mm. Sebab bila mana difahami dengan jalan yang salah, bahkan digunakan oleh sebahagian daripada mereka yang menyimpang kefahaman mereka terhadap hadis ini, mm -hmm. untuk membenarkan sewenang-wenangnya darah manusia itu ditumpahkan. Mm -hmm. eh. Bila disebutkan hadis ini, sesungguhnya aku telah diperintahkan oleh Allah Taala untuk memerangi manusia. Tapi kalimah qital itu difahami sebagai al-qatlu. Tentu hmm. eh? ada juga perempuan yang dirahmati Allah. Sebenarnya dalam Islam, adanya hukum peperangan. Dan peperangan itu tak semestinya berlaku kerana mempertahankan diri. Yeah. Sebaliknya, ada tujuan-tujuan yang lain. Antaranya kita kata, bagi memastikan dunia umat Islam itu tidak mengalami ancaman-ancaman... ...daripada pihak musuh yang mungkin akan menggunakan kesempatan daripada kealpaan kita, kelekaan kita terhadap pergerakan mereka yang cuba untuk nak menghancurkan umat Islam mm -hmm. maka kita boleh menyerang mereka terlebih dahulu seandainya benda itu memberikan kemaslahatan yang besar terhadap umat Islam, antaranya apa dia adalah untuk nak menegakkan kehormatan umat Islam, contohnya berlaku pada zaman Mu'tasim, eh? Khalifah yeah. Mu'tasim mm -hmm. satu ketika ada seorang wanita tersebut telah pun dihina mm. Khalifah Al Mu'tasim menghantar tentera dia yang cukup ramai bagi menundukkan musuh. Sedangkan pada waktu itu belum lagi diserang. Yeah. Cuma dia hina. Tetapi demi untuk meningkatkan izzah umat Islam, maka peperangan itu telah pun diharuskan oleh Islam. Tetapi kita nak sebutkan bagaimana yang dikatakan petunjuk bagi hadis ini bukanlah untuk menumpahkan darah manusia itu sewenang-wenangnya. Penggunaan kalimah yang digunakan oleh Nabi SAW dalam hadis ini bukannya umirtu an aqtula hmm. Tidaklah Nabi sebutkan aku ni diperintahkan untuk membunuh yeah. membunuh ni maksudnya mesti kena mati mm Hmm. Eh? Tetapi Nabi kata Umir an uqatila, aku diperintahkan untuk memerangi. Kita datang serang, adakah datang serang tu mesti dia bunuh tak? Itu so, sebab dalam hadis ni juga dilihat Nabi Nabi menyebutkan sampailah seseorang itu mengucapkan dua kalimah syahadah. Mm -hmm. Adakah mesti diperangi sampai peringkat orang tu mengucap dua kalimah syahadah? Untuk konteks hadis ini, yaitulah Nabi nak menerangkan tentang kehormatan seorang Muslim bila mana dia mengucap dua kalimah syahadah, maka pada ketika itulah dia terselamat nyawa dan juga harta dia. Tetapi andai kata dia tidak mengucap dua kalimah syahadah pun, namun dia tunduk kepada kekuatan Islam, dia tunduk kepada hukum Islam dia tunduk kepada kehormatan yang ada pada agama Islam. Antaranya satu ketika dahulu adanya hukum yang sebutkan sebagai pembayaran jizyah. Dia hmm. kata aku ni tak masuk Islam, tapi aku bersedia untuk tunduk kepada kekuasaan Islam. Aku duduk dalam sebuah negara Islam, hormat perlembagaannya, hmm. hormat undang-undangnya. Maka pada ketika itu Islam tak bagi lagi kepada kita untuk nak melakukan lebih daripada itu. Sebaliknya mereka itu digelarkan sebagai kafir zimmi. Hmm. Zimmi yang dikatakan orang yang tunduk kepada hukum-hukum di bawah pemerintahan Islam dan sebagainya. So benda ni, kita kata kalaulah tak difahami sebenarnya sebenar konteks hadis ini, ini yang diambil sebahagian daripada mereka yang terlibat dengan terorisme ni, dia kata hadis ni tak kita perangi <laughs> semua orang ke bunuh mereka semua tanpa sebarang sebab, kesalah tanpa sebarang, itu ya, ya kesalahpahaman. terhadap hadis ini hanya menyebabkan akhirnya umat Islam sebahagiannya yang tak faham tentang hadis ni ...melakukan melewati batas. Sedangkan dalam Islam, bila mana kita bacakan hadis ini... ...kita akan bacakan bersama-sama dengan La Ikraha Fiddin. Kita akan bacakan dengan bahagian yang terakhir daripada hadis... ...yang tak boleh dicemari kehormatan seseorang... ...setelah daripada dia mengucapkan dua kalimah syahadah. Tidak hmm. diambil perkiraan apa yang selepas daripada diucapkan... lafaz syahadah tersebut pada apa yang dalam hati dia... ...sama ada diberpura-pura ataupun tidak. Semua benda ini bila mana digarap dalam kefahaman yang sebenar mudah-mudahan dapat membendung mereka-mereka yang melakukan lebih daripada apa yang diperintahkan. Nabi diperintahkan oleh Allah hmm. tetapi dalam apa yang diperintahkan oleh Allah Taala ni dia ada hukumnya, dia ada undang-undangnya, dia ada batasan yang perlu dijaga oleh kita sama-sama. Wallahu hmm. taala. Baik itu. Itu sebab bila mana kita faham berkaitan dengan hadis kita tidak akan tersalah faham Betul. Sebab, eh? Jadi itu sebab kalau katalah kita faham berkaitan dengan hadis kita tidak akan uh, untuk menghukum orang. Dia sebab lebih sebab bahaya lagi Ustaz, bukan tak ah. tersalah faham, hmm. tersalah bertindak. Sebah itu ya. maksudnya bila dia dia faham dibuat tindakan yang salah yeah. sampai peringkat kita kata yang terlibat dengan terorisme tersebut hmm, hmm, daripada kefahaman hadis yang salah akhirnya boleh menghalalkan darah menghalalkan darah, semua. darah suka dia hmm. Baik Ustaz, mungkin ya. sikit berkaitan sebelum kita nak berhenti berehat. Ya. Berkaitan dengan orang yang meninggalkan solat. So ya. macam mana pula hukum dia bagi Bacanya. orang yang sengaja ataupun mungkin dia tak sengaja nak meninggalkan solat? Hukum izzah silakan. Disebutkan dalam hadis ni Nabi kata hatta yashhadu Allah ilaha illallah anna Muhammad Rasulullah wa salah wa zakah. Kenapa disebutkan dua ni? Sebab dua ini adalah sesuatu yang disepakati oleh para sahabat. Seandainya ia dilanggar, maka mereka itu berhak untuk diperangi. Pada zaman Nabi SAW kan? Eh, pada zaman Abu Bakar radhiyallahu taala anhu ijma' para sahabat Siapa yang melanggar dua perkara ini, maka mereka berhak untuk diperangi pada masa tersebut. Baik, insyaAllah. Saya rasa kita ada banyak lagi perkara yang nak bincangkan berkaitan dengan syahadah, berkaitan dengan solat dan juga zakat. Tapi kita akan berhenti seketika untuk kita kembali mengupaskan berkaitan dengan hadis yang ke-8. Iaitulah berkaitan dengan menghormati seseorang Muslim itu. InsyaAllah kita berhenti rehat. Kembali bersama dengan kami dalam Assalamualaikum. Insya Allah. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama dengan kami dalam Assalamualaikum untuk kita mengupas dan membicarakan tentang hadis yang ke-8, uh, hadis Arba'in Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Dan kita dah bahas berkaitan dengan siapa dia perawi hadis tadi, iaitulah Abdullah bin Umar, anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab yang sangat hebat. Dan kita juga telah membicarakan bagaimana keadaan yang Nabi SAW sebutkan, Umir tu'an uqatilan nas'ah dan aku diperintahkan untuk memerangi dan sebab tu ustaz sebutkan tadi beza dengan aqtulu dengan uqatilu sebab ada beza di antara kedua-duanya itu dan ustaz dah huraikan sedikit berkaitan dengan itu dan saya yakin ada benda lagi yang tersimpan dalam hati ustaz untuk nak menyampaikan kepada kita ustaz mungkin ustaz boleh sambung sikit berkaitan dengan bagaimana keadaannya orang yang bila dia dah mengucap syahadah sebab tadi nabi kata hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa Muhammad Rasulullah. Adakah setelah dia mengucap syahadah, dia telah beriman kepada Allah? Dan adakah zakat itu penting dalam keadaan orang boleh menghalalkan pada zaman Sayyidina Abu Bakar al-Siddiq? Silakan. Tuan-tuan, Mampu -tuan, Yang Rahmati Allah, untuk nak melihat tentang persoalannya, adakah dengan seseorang itu mengucap dua kalimah syahadah, maka berpada daripada kita, menahan tangan kita daripada mencemari kehormatan darah dan juga hartanya. Hmm. Sebabkan dalam hadis ini juga disebutkan t yashhadu alla ilaha illallah anna muhammadar rasulullah dan kemudian wa yuqimus salata wa yutuz zakah adakah setelah cukup tiga syarat baru dah terselamat harta dan juga darahnya ya yeah. tetapi kalau kita lihat apa yang telah diungkapkan dalam syarah yang telah dikemukakan oleh Syekh Mustafa Bugah hmm. dalam kitabnya yang terkenal dalam syarah matan Arba'in nawawiyah Syekh hmm. Mustafa Bugah rahmatullahi taala alaih meletakkan satu tajuk memadai seseorang itu mengungkapkan dua kalimah syahadah sebagai sesuatu yang menyelamatkan kehormatan darah dan juga hartanya tanpa dimasukkan akan keduanya pada saat ketika mana dia hendak diambil tindakan. Hmm. Eh? Maksudnya, bila mana seseorang itu mengucap dua kali masyarakat saat dia nak ambil, diambil tindakan daripada peperangan yang awal, maka di waktu itulah kita hendaklah menahan tangan kita daripada membunuh akan dia. Hmm. Eh? Tak boleh. Dan ia juga telah pun disokong oleh hadis-hadis yang lain yang membataskan sebutannya hanya kepada hatta yashadu alla ilaha illallah. Ada beberapa riwayat yang lain yang tidak memasukkan wa yuqimus salah wa yutu zakah. Hadis hmm. ini memasukkan kalimah wa yuqimus salah wa yutu zakah, tapi yeah. ada riwayat-riwayat yang lain yang menyebutkan hatta yashadu alla ilaha illallah. Sampai kat situ Nabi berhenti fa idzin syahidu asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Sampai mereka hmm. mengucapkan dua kalimah syahadah Nabi kata dah cukup terselamat harta benda mereka. Jiwa raga mereka. Dan kita dapat lihat dalam beberapa keadaan yang lain. Contohnya kalau kita lihat... ...bagaimana berlakunya perdebatan... ...di antara Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Abu Bakar taala RA... ...sewaktu hendak mengambil tindakan... ...ke atas orang yang tidak membayar zakat pada masa yeah. tersebut. Yeah. Maka, kalaulah itu menjadi perdebatan... ...maksudnya perkara tersebut tidak menjadi satu perkara yang putus... Hmm. ...untuk diambil tindakan secara langsung... ...bagi hmm. mereka yang tidak membayar zakat. Yeah. Dan kita juga pernah mendengar kisah satu ketika Usamah bin Zaid radhiyallahu taala anhu bila badan nak membunuh seorang daripada Bani Juhainah hmm. pada waktu tersebut orang tersebut tiba-tiba mengucapkan dua kali syahadah semata-mata yeah. tak sempat semayang lagi tak sempat bayar zakat lagi hmm dan pada ketika itu apa yang berlaku secara ringkasnya telah terbunuhlah lelaki tersebut setelah mm. daripada apa yang disangkakan oleh uh, Usamah bin Zaid sebagai satu kepura-puraan daripada orang tersebut dan mm. perkara tersebut diingkari oleh Nabi daripada ingkarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam perbuatan Usamah bin Zaid yeah. yang menafikan syahadah seseorang di kala mana dia hendak dibunuh tersebut semata-mata tanpa salat dan juga zakatnya mm -hmm. menunjukkan bahawasanya adalah berpada seseorang itu terselamatnya harta dan juga jiwa raga dia bila mana dia mengucapkan dua kalimah syahadah saat ketika mana dia ingin diperangi Cuma, mm -mm. kenapa Nabi melengkapkan selepas daripada itu Yang namanya salat dan juga zakat Ini bererti setelah daripada dia mengucap dua kalimah syahadah Dah hidup sebagai seorang Muslim pun yeah. Kemudian pada ketika itu, tiba-tiba dia tak nak semayang <laughs> Sengaja tak nak semayang, Orang kenapa, kenapa tak nak semayang? Tak ada pun dalam, dalam Islam ni semayang. Eh? Ataupun, kenapa tak nak bayar zakat? Mm -mm. Aku tak terima kata zakat itu sebagai negeri pada Islam. Mm -mm. Maka dua perkara inilah yang kemudiannya diambil oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu sebagai disebutkan dalam hadis itu, illa bihaqil Islam. Mm -hmm. Pengecualian yang diberikan daripada terselamatnya seseorang itu setelah dia masuk Islam mm -hmm. untuk diambil tindakan hatta sampai peringkat diperangi Iaitulah bila mana dia enggan untuk menunaikan salat selepas daripada dia Islam. Dia tak nak tunaikan zakat selepas daripada dia Islam. Hmm. Tapi kalau kita ke mana kita nak perangi kali yang pertama, pada waktu itu dia first time nak kenal Islam. Yeah. Maka dia tertarik dengan Islam ataupun dia mengungkapkan dua kali masyadah atas apa pun niat dia hmm. maka kita kena tahan diri kita daripada mengambil tindakan memeranginya pada masa tersebut hmm. tetapi kalau dah hidup lama Islam yeah. berapa tahun dah Islam ni 40 tahun ni kenapa tak semayang lagi? Aku tak nak semayang. Ha, pada waktu itu ada hukuman yang boleh diambil ke atasnya. Itu sebab dilengkapkan hadis tersebut dengan hmm. wa yuqimus salah wa yu'tuz zakah. Seperti mana yang telah diambil tindakannya oleh siapa dia? Khalifah Abu Bakar selepas daripada meninggalnya Nabi SAW ada di kalangan umat Islam yang enggan untuk mengeluarkan zakat selepas daripada itu maka diambil tindakannya oleh Khalifah Abu Bakar dan para sahabat pada ketika itu atas keputusan yang telah pun dipegang oleh Khalifah Abu Bakar mereka bersetuju di atasnya wallahu taala. Hmm, Itu ceritanya. Masya-Allah. Itu ceritanya bagaimana kehidupan ataupun masa zaman kepemerintahan pemerintahan uh, Sayidina Abu Bakar As-Siddiq berkaitan oh, dengan zakat ya. tu, tu Tadi Ustaz ada sebut berkaitan dengan Usamah bin Zaid. Ya. Berkaitan dengan pembunuhan yang dilakukan ketika mana ada orang yang nak <laughs> masuk ketika dalam peperangan tiba-tiba <laughs> ya. ada orang mengucap dan dibunuh dia. Dan bagaimana cerita yang detail Ustaz dan hikmah di sebalik Wah. Usamah bin Zaid membunuh tu sampai Nabi pun jadi tak setuju dengan tindakan ya. daripada Usamah bin Zaid. silakan ini pelajaran yang sangat besar terutamanya dalam berhadapan fitnah terorisme yeah. pada lewat waktu ini ya. Bagaimana yang dikatakan keislaman seseorang itu terutamanya pada syahadah yang dilafazkan itu hendaklah diperhalusi tindakan-tindakan kita ke atas seseorang. Hari ini kadang-kadang manusia ni dia nak hukum manusia itu terlalu mudah. Hmm. Judgmental punya orang ni. Sedangkan kalau kita ambil pelajaran daripada hadis yang datangnya daripada Usamah bin Zaid satu ketika dahulu hmm. seorang sahabat Nabi yang sangat hebat panglima perang lagi eh okay. kita tahu Usamah bin Zaid ni antara panglima perang yang hebat sebab ayah dia Zaid bin Harithah juga panglima perang yang hebat eh tapi satu ketika bilamana Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantarnya kepada satu kabilah iaitu kabilah Zuhaynah hmm. yang telah pun uh, kita panggil menimbulkan kacau ganggu terhadap umat Islam bilamana nak diambil tindakan pada masa tersebut di waktu umat Islam kepung musuh ni mm -hmm. dan adalah seorang lelaki yang terkepung dah nak kita kata nak kena bunuh dah ni bila hampir dengan waktu ketika mana dia nak dibunuh tiba-tiba terkeluar daripada mulutnya mm -hmm. apa dia mm -hmm. asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah mm -hmm. keluar kalimah syahadah tersebut nak menunjukkan kata dia dah masuk Islam sepatutnya aku bila benda masuk Islam tak boleh lagi kita diambil tindakan kan, kan? Yeah. macam yang kita belajar tadi mm -hmm. tapi pada waktu tu dalam keadaan perang kita fahamlah eh? Waktu itu mungkin emosinya tak terkawal. Dia terus mengangkat pedangnya. Usama bin Zaid angkat pedangnya. Bunuh juga. Hmm. Lalu bila mana dilihat perkara tersebut disampaikan kepada Nabi oleh orang lain. Nabi panggil dia. Mari sini. Usama bin Zaid. Nabi kata pada dia apa dia. Aqataltah. Aqataltahu. Uh, aqataltahu. Ya Usama. Aqataltahu. Ba'da maqala la ilah illallah. Wahai Usama. Adakah kamu telah bunuh orang lelaki tersebut. Selepas daripada dia mengucapkan kalimah. La ilah illallah. Hmm. Ha. Lalu. Lalu. Kata Usama, aku bunuh dia kerana dia tu dilihat cuma muta'awwidhan. Dia cuma nak berlindung daripada aku bunuh je. Maksudnya dia pura-pura-pura lah. Hmm. Nabi tak jawab apa yang dijawab tersebut. Nabi kata, Aqatal tahu ba'da'an qala la ilaha illallah. Adakah kamu bunuh dia? Hmm. Selepas daripada dia mengucapkan kalimah la ilah, Nabi ulang jawapan tersebut. Sampaikan kata Usama, aku berharap bahawasanya aku tak ke Islam pada masa tersebut melainkan selepas daripada berlaku peristiwa tersebut maksudnya dia buat benda tu dia harap pada ketika mana dia belum Islam lagi supaya tak terbeban dengan yeah. dosa yang perasaan dosa yang ditanggung pada masa tersebut subhanallah nak tunjukkan kepada kita bahawasanya Islam sememangnya benar-benar menghormati darah dan juga harta mereka yang telah pun Islam diri dia secara zahir ini. Hmm. Hari ini orang kata Islam tak Islam yang penting dapat balon-balon yeah. eh jangan. Bila mana seorang itu Islam bukan takat kita kata harta darahnya. Ada perkara-perkara lain yang perlu kita jaga kehormatan antaranya maruah diri dia yeah. tak boleh kan. Eh. Kita dilarang untuk nak mencari-cari salah manusia kan. Mantatab auratil muslimin tatabba Allahu aurata. Semua benda ini haruslah kita jaga sungguh-sungguh atas hak apa dia? tasah la ilaha illallah muhammadur rasulullah tersebut. Eh. So inilah pelajaran yang sangat penting yang kita mesti kena pelajari daripada apa yang telah berlaku kepada Usamah bin Zaid. Mm -mm. Nak tak kita beri dia hadapan Allah? Tiba-tiba mm -mm. Allah tanya kepada kita, "Eh, hey, kamu yang Islam, sekian Sipulan bin Sipulan. Kenapa kamu telah pun melangkaui batasan yang telah pun Allah tetapkan mm -mm. atas hak seorang muslim yang lain tidak boleh dicemari darah dia, mm -mm. tak boleh tak boleh dikacau ganggu hartanya, mm -mm. tidak boleh kita kata mencemarkan kehormatan diri dia." hari ini kalaulah benda ini diperhalusi oleh kita pasti kita pun akan merasa takut daripada melakukan pelanggaran terhadap hak muslim yang lain yang sangat-sangat dipelihara oleh Islam ini wallahu taala hmm, masyaallah maknanya berlaku je kisah tadi itu menjadikan panduan kepada kita tidak boleh kita nak menghukum seseorang eh melainkan hmm. hanya zahir saja yeah. nampak ada zahir itu jelah yang batin Allah Subhanahu wa taala dan sahaja. pada hak islam lah maksudnya Zalab kalau islam. ada pada hak islam contohnya kita kata kalau kata dia berzina contohnya yeah. seorang wanita seorang lelaki dan wanita yang telah berkahwin berzina hmm. hukuman yang sabit pada islam contohnya dia mesti direjam contohnya hmm. kalau dia mencuri kalau sabit hukumannya dan tidak ada keuzuran padanya, kena potong tangan. Mm -hmm. Pada waktu itu saja dibenarkan oleh Islam. Mm -hmm. Tapi nak buat saja-saja, nak pergi tumpah darah orang walaupun setitis... <laughs> yeah dia ada hukum di baliknya antaknya kita kena bayar di diat kan? hmm. contohnya kalau tak dimaafkan, balas balik ha hmm. <laughs> dia yang kisah diat dan yes. sumpah moyo okay. baik Betul. saya tertarik dengan sahabat-sahabat kita yang menuliskan ruang, ruang komen mm -hmm. dan ada juga soalan-soalan daripada penonton kita tak lain dan tak bukan kita punya penonton setia uh, yeah. TV Al-Hijrah ni sama. Rosdin Samah yeah. ha, dia sebab subhanallah dia kata ustaz dia ada satu soalan ustaz dia nak yeah. berikan kepada ustaz dia kata ustaz bagaimana dengan adanya pihak-pihak tertentu yang mendakwa Islam menafikan hak wanita yang dilihat melebihkan kaum lelaki dalam banyak perkara. So mungkin dia nak dia nak tahu bagaimana uh, macam mana keadaannya orang mendakwa Islam ni dinafikan hak wanita. Hanya lebihkan hmm. orang lelaki je macam mana zat silakan. Subhanallah. Kita tak melihat daripada mana-mana agama di dunia ini yang meletakkan kehormatan wanita itu pada tahap yang sangat-sangat tinggi seperti mana Islam. Bayangkan Al-Quran itu sendiri hmm. yang merupakan panduan utama umat Islam itu telah pun meletakkan satu surah hmm. yang namanya surah perempuan. Cuba cari surah lelaki itu jumpa tak? <laughs> Quran yang nombor satu bagi kita itu pun meletakkan surah perempuan yang di mana dalam surah tersebut meletakkan hak-hak wanita antaranya pada bahagian harta pusaka yang sebelum lagi pada tu orang wanita tidak ada hak untuk mewarisi apa-apa harta pusaka diberikan hak untuk dinikahi dengan jalan yang baik bahkan hmm. diperintahkan dalam surah tersebut untuk orang laki membayar hmm. mahar yeah. bagi nilai diri wanita yang sangat-sangat tinggi yang dimuliakan oleh Islam kalaulah masih lagi ada yang mendakwa bahwasanya Islam mengetepikan hak-hak mereka datangkan mana pihak ataupun mana agama yang lain yang memberikan penghormatan kepada wanita ...lebih daripada yang Islam berikan. Hmm. Dalam masa yang sama, apa yang diberikan hak kepada wanita ini... ...sama sekali tidak menzalimi orang lelaki. Hmm. Ada juga pihak yang cuba untuk berikan hak kepada wanita... Hmm. ...tapi dalam masa yang sama, dia mencabut hak yang lain. Hmm. Dalam Islam, bila mana seseorang itu diberikan haknya... ianya dalam masa yang sama, bukan bererti dia mencabut hak orang lain. Golongan-golongan hmm. feminis contohnya, bila mana dia memberikan hak kepada wanita... Dia mencabut hak seorang lelaki. Hmm. Tapi dalam Islam, bila mana hak wanita itu diberikan, Islam turut sama meraihkan hak orang lelaki. Inilah keistimewaan yang telah pun ada pada Islam hmm. yang sama sekali menafikan apa yang didakwa tersebut. Wallahu ta'ala. Baik, itulah maha adilnya Allah Subhanahu SWT dan juga Islam. Dan terima kasih kepada sahabat-sahabat kita yang bersama-sama dengan kita dalam live TV Al-Hijrah di Facebook kita, 186. Mata yang memandang kita pada pagi ini Dan saya tertarik juga satu lagi soalan Berkaitan dengan uh, sahabat kita Hajah Ramnah Haji hmm. Rahmat Penonton setia kita juga yeah. Dia tanya Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Bagaimana sekiranya seseorang itu Mengucapkan dua kalimah syahadah Semata-mata kerana ingin berkahwin dengan wanita Islam Namun masih mengamalkan kehidupan jahiliahnya dulu dan apa tindakan kita sebagai umat Islam untuk menyelamatkan akidahnya ustaz sebab kita masih lagi bicara tentang dua kalimah syahadah semayang dan juga zakat so bagaimana orang yang dia dia masuk Islam sebab nak kahwin dan bagaimana situasi pula kita yang kawan dia nak selamatkan akidah dia ustaz Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan alhamdulillah kalau kita ada rakan-rakan lagi -rakan ya. peranan muslim yang menyertai agama kita antara salah satu daripada jalannya iaitu dengan jalan perkahwinan hmm syukur kita jangan kata eh ini semua ni sebab kerana nak kahwin semata-mata. Tak apa. Kita masuk terima dahulu mereka. Sebelum daripada itu, cerita tentang keindahan Islam. Cerita tentang apa yang datang daripada tuntutan Islam. Dan pada waktu itu, kita tanyakan secara zahir adakah mereka menyertai Islam itu secara sukarela. Walaupun... Ianya pada ketika itu kita lihat adanya keperluan kerana hendak berkah, hendak berkahwin. Mm -mm. Tapi kita harapkan selepas daripada dia mengucapkan dua kalimah syahadah tersebut, mm -mm. bimbingan kita terhadap saudara baru, terutamanya daripada pihak pasangan itu, hendaklah dilaksanakan. Sebab itu juga merupakan hak seorang Muslim. Mm -mm. Itulah apa dia? Kalau kita sebutkan antara hak Muslim itu ada apa? Enam kan? Yeah. Hakul Muslim alal Muslim. Sita. Enam mm. perkara ini antaranya, wa iza tansahaka fansah bila mana dia meminta daripada kamu untuk memberikan nasihat maka hendaklah diberikan nasihat apakah nasihat yang lebih besar daripada kita memberikan panduan kepada seseorang bagaimana untuk dia beragama dengan sebenar-benarnya kalau dia mengucap dua kalimah syahadah selepas daripada dia mengucap dua kalimah syahadah dia masih lagi mengekalkan amal-amal jahiliah agak-agak salah siapa Hmm salah kita yang tidak memberikan bimbingan kepada dia apa yeah. yang patut dibuat selepas daripada dia mengucap dua kalimah syahadah yeah. mungkin pada ketika itu dia ingat dengan dia masuk Islam cukup dengan berpada dia mengucap dua kalimah syahadah hmm -mm. kitalah yang kena terang pada dia ketika mana awak mengucap dua kalimah syahadah nanti ni Awak kena tahu ada tuntutan-tuntutan yang lain. Hmm. Awak mesti tinggalkan kehidupan-kehidupan jahiliah. Antaranya meninggalkan sembahan berhala. Yeah. Antaranya meninggalkan sembahan yang lain daripada hmm. Allah. Bersihkan diri awak daripada menyembah selain daripada hmm. awak. Daripada Allah Subhanahu SWT. So lepas tu ada lagi tak? Lepas tu ajar pula dia dengan salatnya. Hmm. Ajar dia dengan kehidupan Islam yang saya yakin. Kalaulah dia mengenali Islam dalam ketika mana Allah berikan jalannya itu untuk menjadi Islam walaupun dengan jalan perkahwinan subhanallah ya eh, zemi yeah. saya ada jumpa beberapa uh, pasangan hmm. yang mana mungkin awalannya itu Allah bukakan pintu hidayah itu dengan jalan perkahwinan hmm. tapi lepas daripada perkahwinan tersebut isteri tersebut ataupun suami tersebut bawa pergi pula ke kursus-kursus pengenalan agama Islam. Antaranya anjuran-anjuran pihak-pihak NGO seperti ya. mana Perkim dan sebagainya. Jabatan Agama pun ada buat. Tengok-tengok dia beramal dengan Islam lebih hebat daripada Masya kita. Dia Allah. boleh bangun tahajud setiap malam. Sebab apa? Sebab jalan hidayah Allah Taala ni kita jangan sempitkan. Mungkin kita kata, "Oi, oh, dia ni masuk Islam sebab kata nak kahwin." Siapa tahu? Dengan hmm. sebab nak kahwin itulah Allah berikan hidayah selepas daripadanya. Ya, tapi tinggal kepada kita untuk nak bimbing dia, nak hmm. bantu dia. Ini lebih besar daripada kita kata kita melihat kesalahan manusia, tapi kita tidak menuruti dengan tindakan-tindakan daripada pihak kita sendiri untuk membimbing dia. Dia mungkin dia melakukan perkara tersebut dengan kejahilan dia. Hmm. Tapi kita yang sedia tahu, yang sedia maklum, kenapa tak membimbing dia? Melainkan setelah kita jelaskan. Tiba-tiba dia masih lagi melawan. Aku nak kekalkan juga amalan jahiliah. Hmm. Maka pada ketika itulah. Barulah kita ambil tindakan yang bersesuaian dengan keadaan diri hmm. dia. masyaallah Maknanya kita tak boleh tinggalkan sahabat-sahabat kita. Sangat yang dah jangan masuk jangan dalam dia. Islam. Kita kena didik dia. Betul. Dan kenapa yang Ustaz sebutkan tadi. Mungkin saya ingat orang yang masuk dalam Islam ni dia ada rasa appreciate zat hargai dengan Islam tu sebab uh -huh. kita tak tak rasa macam-macam kita lahir-lahir Islam dah sebenarnya tapi kita nak perasaan itu zat. Baik ustaz, kita banyak soalan-soalan uh, daripada sahabat-sahabat TV Al Hijrah ini dan saya nak sebut banyak pun mungkin ramai sangat. Kita ambil satu lagi last Iaitulah Habibullah Mustafa. So, Habibullah Mustafa ditanya Assalamualaikum ustaz, dia mungkin dengar cerita ustaz tadi tu Usamah tadi tu, Usama yeah. bin Zaid. Dia nak tanya sekiranya keadaan Usamah tadi membunuh ketika musuh telah mengucap Syahadah tadi hmm. Apakah hukumnya Tetap berdosa Ataupun macam mana Ustaz Sebab mereka telah dalam keadaan Membunuh orang yang dah masuk Islam Apa yang berlaku pada waktu itu Allah SWT tentukan menjadi pelajaran bagi kita hmm. Kesalahan itu tetap satu kesalahan tetapi dalam keadaan tersebut ada pilihan yang mungkin diberikan kepada beliau hmm. iaitu lah kita sebutkan dalam Islam hmm. ada yang namanya diat dia kena membayar diat sebagai tebus bagi kesalahan tersebut hmm. supaya diangkat daripadanya kesalahan tersebut hmm. eh dia kena bayar diat kepada keluarga yang dibunuh tersebut Luteri. eh sebab dia telah melakukan dengan jalan yang salah. Hmm. Adakah kita lihat siapa manusia yang tak lepas daripada kesalahan? Ya. Hatta para sahabat Nabi sallallahu alaihi so. wasallam namun itu tidak merendahkan sifat siqah ataupun udu adalah yang ada pada diri mereka. Apa yang berlaku inilah merupakan perkara yang memangnya tersurat untuk menjadi pelajaran bagi kita umat yang terkemudian sekalipun ia datang daripada kesilapan sahabat Nabi pada masa tersebut tetapi kita mesti memandangnya bukan daripada pandangan untuk menghina sahabat tersebut naudzubillahi min para sahabat tidak boleh dihina barang siapa pun radhiyallahu anhum jami'an tetapi apa yang berlaku seperti mana yang disebutkan tadi pelajaran bagi kita kalau tak berlaku benda ni kita pun tak tahu datang orang kemudian kata alah kalau siapa-siapa sebut nampak muka macam tak ikhlas tu kau pancungnya. Mungkin okay, kita tak, takkan tahu tentang benda tersebut. Yeah. Tapi bila mana berlakulah kejadian tersebut atas siapa yang tersurat. Walaupun ianya datang dalam bentuk kesalahan. Mm -hmm. Tetapi ia menjadi pelajaran untuk kita orang yang kemudian untuk lebih berhati-hati pada hak darah, hmm. pada hak harta dan juga pada hak kehormatan seorang Muslim. Hmm. Wallahu ta'ala alam. Itu sebab kenapa berlakunya begitu. Sebab nak jadikan pengajaran buat kita. Macam Nabi Adam juga lah yeah. saat. Eh? Kalau tidak, tak tahulah macam mana Betul. cara kita nak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kita nak berdiri rehat seketika. Tapi kita nak tinggalkan soalan pada Ustaz. Bagaimana keadaannya kalau kita tengok hadis ini, ada tiga saja yang Allah sebut. Dua kalimah syahadah, salat dan juga zakat. Betul. Mana pergi lagi dua? Puasa dan juga juga haji. So yang ini kita akan uh, cliffhanger sekejap untuk nak bagi semua para penonton bertanya-tanya dan kita akan jawab selepas kita kembali daripada kita berehat seketika. Ya. Semua dalam Assalamualaikum InsyaAllah. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi kepada anda semua yang masih lagi tak berganjak daripada depan TV itu nak nak mendengar kupasan daripada uh, al Fadil Ustaz kita Muhammad Syamsul Hakim yang membicarakan tentang hadis yang ke-8 dalam hadis 40 Imam Nawawi. Arba'in. Subhanallah, apa yang telah kita bahaskan tadi banyak dan kita telah menjawab persoalan-persoalan daripada sahabat-sahabat uh, Facebook TV Al Hijrah kita dengan soalan-soalan mereka dan kita nak kembali balik kepada ustaz berkaitan dengan hadis tadi. Dan kalau kita tengok ustaz hadis ini hanya menyebutkan tiga saja sedangkan kita tahu rukun Islam itu lima kita ada mengucap kalimah syahadah, ada solat, ada zakat. Tapi dalam hadis ni hanya sebut tiga, lagi dua puasa dengan zakat tu tak ada, ustaz. Yeah. Adakah semata-mata tiga ni saja penting dan dua lagi ni tidak penting? Dan bagaimana kalau orang meninggalkan kedua-dua ni, puasa dan juga haji ni, ustaz? Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa ya? Eh? Kita uh -huh. lihat dalam hadis ni. Bukan tak hadis ni Eh? Yeah. Kalau kita buka hadis berkenaan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus Muaz bin Jabal ke hmm. bumi Yaman. Okey. Tiga benda ni juga yang diminta daripada Muaz bin Jabal melaksanakannya kepada ahli kitab yang berada di bumi Yaman, hmm. iaitu minta syahadah daripada mereka bila mana mereka yakin, suruh mereka untuk mendirikan salat bila hmm. mana mereka dah mendirikan salat bagi tahu kepada mereka Allah telah memfardukan kepada mereka untuk menyerahkan sebahagian daripada harta mereka untuk zakat. Hmm. Stop kat situ saja. Okay. ...tak ada sampai perintah untuk puasa, tak ada sampai perintah untuk haji. Mm -hmm. Maka di situ ada dua jawapan yang telah diberikan oleh para ulama'. Yang pertamanya, yeah. kata mereka kerana tiga perkara ini... ...syahadah, salat dan juga puasa adalah perkara yang diberikan... ...pertimbangan yang sangat besar oleh Islam itu sendiri. Mm -hmm. Bukan bererti puasa itu tak diberikan pertimbangan yang besar. Okay. Haji itu tak diberikan pertimbangan. Tapi yang lebih utamanya, itu sebab dalam Al-Quran... ...gandingan yang telah Allah buat, dua perkara salat zakat wa aqimus salah wa atu zakah itulah yang diulang banyak kali dalam al-Quran. Ya. So ini jawapan yang pertama kerana Islam memberikan perhatian yang lebih tinggi terhadap dua perkara ini kerana itulah yang telah pun diulang berkali-kali dalam perintahnya dalam al-Quran oleh Allah dan juga disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Manakala jawapan yang kedua iaitu lah disebutkan dua perkara tadi iaitu salat dan juga Zakat ya. adalah satu hukum yang berkekalan ...tanpa mengira keadaan apa sekalipun... ...sampai bila-bila hukum itu berkekalan ke atas diri seseorang. Hmm. Berbanding pada puasa dan juga haji... Yeah. ...dikatakan ianya gugur bila mana berlaku sesuatu perkara... ...yang tidak berkeupayaan manusia untuk melaksanakannya. Contoh, puasa siapa yang sakit... Yeah. ...yang namanya orang sakit, perlu kata puasa tak... Mm -mm. Kalau ikutkan, perlu tetapi diberikan keunduran pada masa tersebut. Tak berlakunya pada diri dia kewajipan untuk dia berpuasa. Hmm. Dan begitu juga juga haji Yang mungkin kita kata kalau seseorang itu tidak berkesempatan. Tambah-tambah pada hari ini orang tahu kata ada pula kota-kota ini kan. Sempat ke tidak ni wallahu yeah. ta'ala alam. Hmm. Maka dua perkara itu mungkin gugur daripada diri seseorang disebabkan oleh halangan-halangan tertentu. Tapi untuk zakat kita kata sama ada seseorang itu membayar ataupun menerima. Hmm. -mm. Sepanjang zaman ini dia tak akan berlaku eh tiba-tiba tak ada hukum zakat ni. Mm. Tak. Dia sama ada awak tu menjadi orang yang membayar ataupun menerima. awak menjadi orang yang menerima. Mm. Maka hukum zakat tu kekal seperti mana salat. Mm. Nak mati pun selagi mana awak bernyawa, mm. awak kena salat. Maksudnya. Maka inilah yang sebab kedua kenapa dikekalkan dua perkara ini berbanding dengan puasa dan juga haji yang tak disebutkan untuk sebutan lagi kebanyakan tempat-tempat dalam al-Quran maupun dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan bermerti tak wajib okay. hmm. wajib juga okay. jangan pula kita kata Allah tak disebutkan ni tak payah puasalah tak haji <laughs> tak kewajipan itu ada tetapi ia tidak sepenting seperti mana solat dan juga puasa Ah uh, sorry, solat juga zakat. Ah uh, solat dan Solat juga zakat. zakat. Wallahu okay. taala alam. Ini uh, pandangan disebutkan oleh perawana. Itu Abang. yang sebenarnya kita perlu tahu. Itu ilmu <laughs> lah berkaitan dengan. Kadang-kadang ada orang baca hadis ni kata, "Eh, tiga je." So nak <laughs> dekat Ramadan ni lagilah hujah ni digunakan. Kita tak perlu puasa masa tak ada ni kan. subhanallah. Rupanya ada kewajipan tetapi yang keutamaan itu lebih utama yang mana kebelakang itu kebelakang. ke baik Ustaz kita hmm. nak kembali pada hadis berkaitan dengan hadis yang ke-8 tadi yeah. maka bila Nabi SAW sebutkan tadi aku diperintahkan untuk memerangi manusia sehingga mereka mengucapkan dua kali hmm. syahadah sehingga berdiri memberikan salat dan juga membayar zakat sampai Nabi kata fa'idha fa'adu hmm. apabila mereka telah melakukan yang demikian wa'asamu minni dima'ahum wa'amu'alahum illa bihaqqil islam wa hisabum ala Allah ta'ala sehinggalah yeah. Allah Nabi SAW sebutkan bahawa Sehinggalah mereka ini telah membuat demikian Maka mereka telah memelihara Darah mereka dan harta mereka daripada aku hmm. Dan yang uh, terkecuali Adalah dengan hak Islam dan hisap Perhitungan amal mereka terserah kepada Allah So ujungnya Zat, yeah. macam mana nak Menyimpulkan berkaitan dengan hadis yang Di hujungnya Ustaz, silakan Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan rahmati Allah Inilah yang dikatakan dalam Islam tu Hukumnya sempurna yeah. Larangan dia akan ada yang dikatakan Exit clause, ada yang dikatakan Exceptionalnya apa dia mm -hmm. Ya yeah setiap daripada muslim itu terpelihara darah dan juga hartanya adakah pada semua keadaan terpelihara darah ataupun hartanya apabila mereka melanggar batasan yang telah pun ditetapkan oleh Islam maka pada ketika itu boleh diambil tindakan hatta melibatkan terpaksa menumpahkan darahnya mm -hmm. ataupun terpaksa dirampas hartanya. Mm -hmm. Maka kalau kita lihat dalam riwayat yang lain, contohnya seperti mana riwayat yang dibawakan oleh Alimah Mutabrani Al mm -hmm. dan juga apa yang telah dibawakan daripada riwayat Ibn Jarid Al-Tabari berkenaan tentang hadis Nabi SAW dalam riwayat yang lain. Nabi menyatakan, Umiratu mm an uqatilan hatta yashhadu an ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum bila mana seseorang itu mengucapkan dua kalimah syahadah maka terselamatlah dia punya Darah, darah dia eh maka wa amwalahum katakan uh, darah mereka harta mereka juga terselamat illa bihaqqiha nabi sebut dalam riwayat yang lain nabi kata bukan bihaqqil islam hmm. tapi bihaqqiha melainkan dengan haknya maka mereka yang mendengar kalimah illa bihaqqiha ni bertanya ma haqquha hmm. apa yang dikatakan hak yang kalau mereka itu langgar kita boleh ambil tindakan pada darah dan juga harta dia yeah. nabi sebut ada tiga iaitu zina ba'da ihsan iaitulah seorang yang berzina selepas daripada dia berkahwin hmm. kalau dia berzina lepas dia berkahwin sabit hukuman zina tersebut untuk diri dia dengan syarat-syarat yang kita tahu bukan senang eh yeah. maka pada ketika itulah seseorang itu boleh ditumpahkan darahnya dengan rejam eh hmm atau kufurun selepas Islam ataupun dia keluar daripada Islam lepas daripada memeluk Islam tahu segala hukum-hakam tiba-tiba dia keluar riddah mm -hmm. maka pada ketika itu boleh diambil tindakan hatta sampai peringkat menumpahkan darah dia eh itu pun diambil tindakan oleh pemerintah bukan mm -hmm. oleh orang-orang yang kebanyakan seenaknya so, inang yang tak boleh mm -hmm. eh yang ketiganya iaitu sebutkan au qatlu nafsin fayuqtal biha ataupun seseorang itu bunuh orang lain eh aku ni terselamat darah aku tapi orang lain punya pasal lah <laughs> ha kalau dia bunuh orang lain maka dengan sebab dia bunuh orang lain tu maka dia boleh ditumpahkan darahnya kembali disebabkan hukum Islam yang namanya hukum kisah qi, tersebut. So inilah tiga perkara yang memberikan pengecualian daripada terselamatnya darah seseorang selepas daripada dia mengucap dua kalimah syahadah. Hmm. Oh jangan ingat kata eh saya ada lesen syahadah saya boleh buat apa saja. Hmm. <laughs> tak boleh. Islam kata lesen syahadah waktu dia ada batasan dia. Batasan dia apa dia? Jangan langgar yang tiga ni. Apa dia? jangan berzina selepas daripada kita berkahwin hmm. yang keduanya jangan kita kata bunuh orang sesuka hati hmm. dan yang ketiga jangan keluar daripada agama ini setelah daripada kita bersedia untuk menganutinya dengan lafaz syahadah yang telah kita ucapkan sebelum daripada itu maka inilah yang dikatakan hak Islam yang mesti ditunaikan hmm. wallahu taala baik itu dia secara keseluruhan hadis yang kita bincangkan berkaitan dengan uh, kehormatan seorang muslim hadis yang ke-8 hmm. dalam hadis 40 Imam Nawawi baik isan hmm. ada satu hadis yang berkaitan dengan uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan sesungguhnya aku tidak diperintahkan untuk menyelidiki hati manusia dan membelah perut mereka. Tadi pun Ustaz ada bagi tahu bagaimana kisah Usamah yang dimarahi oleh Nabi Sallam. Kita tak tahu dalam hati Ustaz. Tapi mungkin dalam situasi begini hmm. ada orang yang mungkin dia solat hmm. tapi mungkin ada orang kata ah tu solat nak menunjuklah tu. Atau mungkin ada orang yang dia menunjukkan sedekahnya di media sosial. Pun ada orang kata ah tu riaklah tu. So macam mana situasi begini ustaz dan bagaimana untuk kita nak mem bahasa mudahnya mempolishkan balik hati kita Allah. yang kotor ni ustaz. Silakan. So daripada bahagian hadis ni juga salah satu daripada perkara terpenting yang dipelajari daripada hadis sini iaitulah bagaimana hukum-hukum dalam Islam ini memelihara kehormatan manusia sampailah kepada peringkat dalaman kita. Hmm. Eh? Bukan takat kita kata terpeliharanya yang namanya darah dan juga harta yang dilihat zahir yeah. yeah. tetapi hak dalam diri yang mana ianya adalah merupakan hak antara seseorang itu dengan Allah taala juga Allah pelihara. Mm -hmm. Jangan kita jadikan diri kita seumpama Tuhan Iaitulah satu yang mengetahui segala isi hati manusia. Mm. Aku ni boleh baca hati orang. <Susuk> <Susuk> Siapa cakap begini kita kata kita kena berhati-hati <Susuk> daripada jangan kita kata ambil pegang kalimah tersebut eh. Naudzubillah minzalik. Yang mengetahui hati manusia cuma Allah Subhanahu wa taala. Innahu alimun bizati sudur. Allah Subhanahu wa taala tahu apa yang tersimpan dalam dada-dada manusia. Maka hadis yang dibawakan daripada riwayat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi kata apa dia? Inni lam Umar an unaqqiba an qulubinnas. Aku ni tak diperintahkan ataupun aku ni tak disuruh untuk nak menggali sampai ke dalam dada-dada manusia, dalam jiwa-jiwa manusia. Itu Nabi tapi kita ni yang tak mana ni bab-bab nak baca hati orang. Oh, saya ni ada ilmu bila lihat raut wajah seseorang. Hmm. Kalau keningnya sedemikian, yeah. ini muka dia menyengit macam ni, <laughs> ini mesti ada harta ataupun yang buruk dalam hati dia. Contohlah. <laughs> Dapat bila <laughs> ini medali. Hebatnya kita kalah Nabi kan. Yeah. So Inilah benda yang sebenarnya kita kena ambil i'tibar. Bagaimana Allah memelihara kehormatan manusia itu dengan sesungguhnya. Siapa kita untuk nak mencemar kehormatan manusia hanya dengan sangkaan-sangkaan sedangkan sangkaan itu kata Allah kebanyakan daripadanya adalah mendatangkan dosa. Ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran minadhdan inna ba'dadhdhanni ithm. Wahai orang beriman, kalau kita orang beriman, kita akan menjauhi sangkaan-sangkaan dalam hati kita ini terhadap sesiapa pun kerana Sebahagian besar daripada sangkaan manusia itu Ianya dah datang daripada bahagian dosa yang tak patut kita, bu, kita buat So pelihara lah ia seperti mana yang telah pun diberikan Haknya oleh Islam antaranya menerusi hadis ni antaranya menerusi hadis-hadis yang lain begitu juga dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang kita bacakan daripada surah al-hujurat tadi hmm. wallahu taala hmm, baik ustaz baik itu maknanya kita tidak boleh nak menghukum seseorang dengan apa yang mereka buat tapi ustaz so, mungkin sedikit kita nak boleh huraikan sedikit dengan lebih lanjut bagaimana keadaannya orang yang di pula dengan cemuhan-cemuhan Kadang-kadang dia nak buat ibadat tapi bila dia kena cemohan tu, dia jadi down. Jadi mungkin nasihat Ustaz kepada orang yang... Alah tu nak menunjuk lah tu. Tiba-tiba dia tak nak buat dengan sebab ada orang yang... Uh, ...mencemoh dia, dalam keadaan mencela dia. So mungkin nasihat Ustaz kepada orang yang terkena cemohan Ustaz. Tuan-tuan juga puan-puan, kalaulah siapa-siapa yang terkena dengan cemohan tersebut... ...jangan pula ambil hadis ni kita bantai orang pula kan. <laughs> Cari gaduh dengan orang ya, pula betul, kan. Betul. Tapi berpadalah kita dengan hadis ini untuk kita mengetahui bahawasanya... ...urusan dalam hati itu apa yang disebutkan sebagai ikhlas itu adakah kita kata ikhlas itu untuk sesiapa hmm. saya ikhlas ni untuk ustaz Izbir contohnya <laughs> tidak ikhlas itu semua niat-niat kita kita sebutkan lillahi taala taala mm -mm. kalaupun orang mencemuh kita kita kata ikhlas saya ni bukan untuk awak ikhlas hmm. saya ni bukan untuk sesiapa bukan untuk penonton-penonton di TV yeah. ikhlas saya ni adalah untuk Allah maka biarpun orang mencemuh, pujuklah hati kita Allah Maha Mengetahui. Tohomahan manusia itu tidak akan mengena pada diri kita mm -hmm. kalau benar ikhlas itu telah pun tertancap pada hati kita. So kekal kekankan ikhlas kita. Jangan setengah orang bila mana orang tuduh dia dengan tak ikhlas, ah dah lalang kau tuduh aku tak ikhlas, biar aku tak ikhlas suku-suku. Jangan. Ikhlas itu kekalkan sebab ia adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang kita ungkapkan mm -hmm. lillahi taala hanya untuk Allah, hanya demi Allah, maka biarkan ia demi Allah dan untuk Allah jangan jadikan benda lain itu mengacau ganggu apa yang kita sediakan untuk Allah. Kalau kita memang betul-betul nak sediakan untuk Allah, mm -mm. jangan biarkan ia rosak dirosakkan oleh orang lain mm. yang cuba untuk merosakkan ikhlas itu sampai menjadikan ikhlas itu untuk orang lain. Sebiarkan so, ia kekal untuk Allah Subhanahuwataala. Masya-Allah. Maknanya cemuh ke tak cemuh ke, keadaannya masih lagi kita kena terus buat betul. kerana itulah ta'ala iaitu kerana Allah Subhanahuwataala. Baik Ustaz, alhamdulillah ya. terima kasih banyak atas huraian hadis kita pada uh, pagi ini berkaitan dengan kehormatan seorang muslim. Mungkin Ustaz uh, berkaitan dengan takhrij hadis ya. yang kita biasa tahu adanya takhrij hadis uh, yang keluarkan uh, siapa dan seumpamanya uh, mungkin Ustaz boleh huraikan sikit berkaitan dengan takhrij hadis yang kelapan dalam hadis Imam Nawawi Ustaz silakan subhanallah kita lihat hadis ni adalah hadis yang penting yang dibawakan oleh al-Imam nawawi kerana datangnya sumbernya itu daripada antara dua kitab yang paling utama dalam hadis hmm. iaitu kitab al-Imam dalam kitab Sahihul Bukhari yang mana kita lihat Al Imam Al Bukhari meletakkan uh, hadis ini di bawah Kitabul Iman yeah. di bawah bab sekiranya mereka bertaubat dan mendirikan salat pada hadis yang ke-25. Imam Muslim meletakkan juga dalam Kitabul Iman beliau tetapi di bawah perintah, di bawah bab perintah untuk manusia, uh, memerangi manusia sehinggalah mereka mengucapkan tiada tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Muhammad adalah pesuruh Allah. Hadisnya hadis yang ke-22. Hmm. Ada lagi daripada riwayat-riwayat yang lain yang banyak ashab sunan dan juga antaranya diriwayatkan oleh juga Imam Ahmad radhiyallahu anhu taala alaih dalam musnadnya. Tapi kalau kita sebutkan hadis ini sumbernya itu Bukhari dan juga Muslim, Hmm. Hadis yang pula adalah hadis yang mencapai tahap mutawatir. Hmm. Maka orang kata itu sudah berpadah untuk hmm. kita kata hmm. mengatakan ini hadis yang kuat untuk kita pegang tanpa keraguan padanya. Wallahu hmm. taala. Maksudnya telah memadailah kalau ianya adalah daripada Al-Bukhari dan juga uh, Imam Muslim hmm. insya-Allah. Baik ustaz. Kesemua keseluruhan yang kita bincangkan tadi berkaitan dengan uh, kehormatan seorang muslim, mungkin ustaz hmm. boleh simpulkan, khulasahkan berkaitan dengan uh, hadis yang kita bincangkan hmm. agar penonton kita boleh bawa balik oleh-oleh hmm. agar kita dapat uh, beramal dalam kehidupan kita silakan insyaAllah Tuan-tuan juga puan-puan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala hadis yang ke-8 yang kita lihat daripada Matan Arba'in ini adalah merupakan hadis yang penting yang kita sebutkan sinopsis yang awal menegaskan kepada, tiga, tiga, kepada kita tiga perkara yang pertama iaitu adanya di sana hukum berperang dalam Islam walaupun begitu dia ada hukum hakamnya yang perlu kita patuhi kalau kita buka dalam kitab fiqh dalam bab yang terakhir itulah kitabul jihad itu ya. kalau kita belajar orang kata sesak nafas juga kita nak belajar tu maksudnya banyaklah benda yang perlu kita patuhi ya. bukan semata-mata perintah perang tu saja tapi ada hukum hakam yang perlu kita jaga sungguh-sungguh yang keduanya bagaimana Islam dalam keadaan peperangan itu sememangnya merupakan sebahagian daripada syariat dia tetap menjaga kehormatan darah manusia hmm. jangan dicemari sesuka hati apatah lagi kalau melibatkan hak yang seagama dengan kita iaitu pembuktian syahadah yang dilapaskan itu mestilah ditunaikan haknya Jangan dikacau ganggu darah dan juga hartanya. Hmm, jangan senang-senang ah nampak ni tak ikhlas, ku bodoh je. Jangan. Aku zbillahi Jaga kehormatan darah dan juga harta manusia termasuk juga apa yang dalam hati manusia itu jangan diselak-selak, jangan disemak-semak hmm, sebab hmm. itu bukan urusan kita. Kita hanya akan menghukum apa yang zahir semata-mata. Apa yang dalam hati manusia itu biarkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalaulah kita jaga perkara ini, insyaAllah kita yakin hidup di dunia ini aman dengan sesiapa pun biiznillah taala dan pelajaran ini haruslah dipelajari secara sempurna difahami dengan jalan yang betul sehingga akhirnya kita akan menjadi hamba Allah yang terbaik mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya sama ada sunnah yang kita lihat sebagai sunnah-sunnah yang kebiasaan yang kita amali dalam kehidupan kita seharian ataupun yang melibatkan hukum hakam sunat ni bukan difahami dengan nama sunat Eh, mm. buat tak apa, <laughs> tinggal tak apa. Kalau melibatkan hukum hakam, yeah. ianya menjadi sunnah yang wa, wajib, kita teruti wallahu taala alam subhanallah itu dia kesimpulan daripada hadis-hadis yang kita hadis yang kita bincangkan pada pagi ini berkaitan dengan kehormatan seorang muslim dan terima kasih juga kita ucapkan kepada seluruh sahabat-sahabat kita yang berada di Facebook TV Al Hijrah yang tak putus-putus menuliskan komen-komen dan juga like yang juga share mudah-mudahan pahala saham pahala juga sampai kepada tuan-tuan yang bersama-sama dengan kami pada pagi ini terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada Al-Fatih Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad merupakan pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia UC. Terima kasih Baru -baru. banyak Ustaz. InsyaAllah Insya pada mungkin minggu depan kita akan sambung lagi dengan hadis-hadis yang lain. Baik, tuan-tuan yang berada di rumah, jangan ke mana-mana. InsyaAllah kita akan berhenti Kembali selepas daripada ini, kita akan berada dalam slot peduli insan. InsyaAllah semua dalam. Assalamualaikum.